Hai semua, bertemu lagi kita dalam Oh My Bio. Dan kali ini kita akan belajar mengenai variasi, iaitu variasi tidak selancar. Perhatikan gambar berikut. Apakah perbezaan yang anda boleh lihat dalam gambar? Seperti yang anda lihat, gambar pertama menunjukkan perbezaan jantina antara dua orang kanak-kanak. Dan gambar kedua menunjukkan kebolehan menggulung lidah antara dua individu. Seorang boleh menggulung lidah dan seorang lagi tidak boleh menggulung lidah. Variasi tak selancar menunjukkan perbezaan yang nyata dan jelas